So this is the new Honda City Hatchback versi facelift yang baru launch awal tahun ni. Saya ada buat video pasal walk around review hari tu. Korang boleh klik dekat atas ni. Tapi dalam video ni saya tak nak ceritakan benda-benda yang dah selalu kita ceritakan pasal dia punya features. Apa yang saya nak highlightkan dekat video kali ni adalah daripada segi yang jarang orang highlight, iaitu satu, practicality dia. Walaupun korang tengok kereta sekecil ini, sebuah hatchback, boot space dia agak besar juga tapi tak sebesar mana, 289 liter. Tapi korang akan terkejut bila kereta ni boleh sumbat barang yang agak banyak. Ini adalah korang tengok color dia, cantik warna merah. Ini adalah versi RS eHEV. Dan sebelah sini ada juga Honda City Hatchback, sama juga RS, cuma ini bukanlah versi eHEV hybrid. Kalau korang nak bezakan adalah daripada segi dia punya logo, yang ini tak ada warna biru dan yang sana tu dia ada logo dia warna biru lah. Kita nak tengok dulu apa yang kereta ni boleh buat kan, yang kebiasaan kereta lain tak boleh buat. First kali korang tengok dia punya boot space dia, okey, agak besar juga untuk kategori sebuah hatchback. 289 liter. Okey. Bawah korang tunggu lagi, okey. Untuk versi yang ini dia adalah hybrid, so dia tak ada tire spare, tapi dia bagi ruang kompartmen ekstra kat bawah ni. Dan okey, mungkin dah ada yang cerita tapi dia tak tunjuk secara apa possible kita boleh bawa kan. Korang tengok. Okey, saya ada cakap dekat TikTok yang baru-baru ni, kereta ni dia macam ada pocket Doraemon untuk bawa barang ekstra. Nombor satu, kalau korang bawa 5 orang penumpang kan, dan korang cuma ada satu boot space macam gini, 289, 200 lebih, less than 300. Tapi dekat bawah ni actually korang ada lagi ruang guys. Korang ada lagi ruang, contoh balik kampung nak bawa baju kotor apa semua kan, korang boleh sumbat. Tapi ada satu lagi. Okey, korang tengok saya buka. Tarik seat dia dan turunkan. Tarik, lock dia, turunkan. Korang tengok ada ruang yang sangat-sangat besar. Tapi ni adalah demo saja. Kalau korang nak tengok betul-betul kita masukkan, okey, jom. So this is setup kalau korang nak bawa barang yang panjang, barang yang tinggi dan barang-barang yang korang boleh baringkan tak besar sangat. Contoh macam gini, korang tengok dia ada lampu panjang. Okey, apa dia buat? Dia baringkan seat bahagian depan ni dan seat bahagian belakang ni dia turunkan habis. So kat sini boleh letak lampu pole yang panjang ni. Lepas tu dekat belakang ni dia baringkan satu seat saja dia baringkan, dan belakang ni dia boleh letak barang luggage, actually boleh banyak lagi luggage. Sini pun boleh letak lagi banyak luggage. Dan toll mode. Ni kalau korang nak letak pasu. Actually dua-dua seat sebelah sana pun dia boleh naikkan macam ni So agak quite surprise juga kereta yang sekecil ni, kereta kecil macam ni, disebabkan dia 5 pintu walaupun boot space dia tak besar sangat, bawah 300 liter, tapi dia boleh bawa barang banyak sebab seat configuration dia panggil Ultra Seat. Kalau dulu kita panggil Magic Seat, Honda Magic Seat. Okey, itu baru satu pasal Ultra Seat practicality. Tapi apa lagi yang best tentang Honda City Hatchback ni adalah untuk versi facelift ni dia bagi semua daripada variant S, E, V, RS, RS Hybrid dapat Honda Sensing. ADAS dia lah kan. Dan untuk yang atas sekali dia ada penambahan baru, iaitu dia bagi Adaptive Cruise Control with Low Speed Follow. Boleh dikatakan kalau kereta non-national B segment antara yang paling murah dapat Honda Sensing adalah this one. Untuk versi yang S dia tu pun dah dapat Honda Sensing juga. Tapi apa yang baru dekat dalam Honda City Hatchback facelift kali ni, korang tengok daripada segi dia punya bumper, muka depan dia, korang tengok dia dapat grill hitam glossy dekat sini. Lepas tu dia ada grill dia pun baru. Dia punya bahagian bawah ni pun tajam-tajam, dia macam ada corak-corak carbon fiber korang nampak tu. Dia ada sport rim hitam, side mirror hitam dengan ada kamera lane watch dekat sini, Honda Lane Watch. Dan korang tengok paling ketara sekali yang saya suka adalah daripada segi dia punya bumper belakang dia guys. Korang tengok bumper belakang dia punya diffuser bawah ni dia agak berkotak-kotak sikit, nampak ganas. Lepas tu korang tengok kalau lagi dekat dia ada macam corak carbon fiber dekat sini ni bukan stiker memang dia corak dia macam gitu. Yes, daripada belakang lampu masih sama, nampak cantik juga, memang smart. Kereta ni sesuai lah kalau budak-budak muda, orang perempuan nak pakai kereta ni kan, praktikal lagi. Dan satu yang saya suka sekali adalah dia punya lampu.
Korang tengok lampu dia cantik lampu dia fully LED dengan day running light dia dekat bahagian atas ini memang daripada jauh memang nampak cantik, garang lah kan. Tapi satu lagi yang bestnya dengan Honda City Hatchback kali ni, dia ada bagi Honda Connect. Honda Connect ni apa? Dia satu sistem korang yang owner kereta tu, korang boleh install Honda Connect dalam smartphone korang, yang mana korang boleh monitor contoh anak korang kan, umur remaja, nak pakai kereta tu, nak pinjam, korang boleh tengok dia ada geo fencing location. Korang boleh tengok dia dekat mana, kelajuan, ada langgar high speed ke tak, dan kalau contoh kereta sewa ke pun boleh buat macam tu juga. Macam-macam, dia ada emergency call, car status, remote vehicle control, korang boleh tengok apa status kereta korang waktu tu, speed alert, macam-macam. So untuk kali ni Honda Connect pun dia dah dapat juga. Tapi the best thing is, kelebihan Honda City Hatchback kali ni adalah terletak dekat dia punya variant eHGV RS dia, sebab dia punya power agak powerful, 109 PS horsepower sahaja. But sebabkan ada electric motor dia boleh produce lebih kurang 253 Nm of torque. 253 Nm of torque ni agak besar agak besar kalau korang bandingkan dengan kereta apa yang macam tu adalah, saya bagi satu contoh, Mercedes C-Class C200. Yes, lebih kurang 200 lebih torque dia, tak sampai 300. Bayangkan kereta kecil macam ini, hatchback, dia dapat torque yang tinggi macam tu, so dia power lah kan. Tapi dia bukan saja power, kereta ni juga jimat minyak, yang mana untuk versi hybrid ni dia boleh pergi sejauh 27.7 km per liter. Korang bayangkan sekarang kita punya minyak, waktu saya shoot ni masih belum subsidi, belum bersasar lagi masih subsidi pukal, iaitu RM2.05. Kita ambil round out jadi RM2. So korang ambil RM2, RM1 kat poket korang tu, itu adalah harga minyak 1 liter. So minyak 1 liter tersebut untuk kereta yang ini dia boleh jalan berapa jauh? Lebih kurang 27.7 km per liter, almost 30 liter. Korang bayangkan kalau korang pergi kerja, contohnya 13-15 km daripada rumah korang ke tempat kerja, balik pun lebih kurang macam tu juga. Tambang korang satu hari RM2. Itu kalau jalan tak jam, jalan cantik, kurang traffic light. So kalau 1 liter minyak RM2, satu hari RM2, satu bulan minyak korang kos pergi balik kerja, logiknya RM60. Tapi itu kalau kaki korang lembut. Tapi kalau kaki korang macam saya, tak dapat lah kan, kaki tekan kan. So dalam video ni saya tak drive saya takkan tunjuk saya drive. Kita tak nak cerita daripada segi dia punya performance, handling, corner apa tu semua, sebab yang tu nanti saya cerita dalam video lain. Saya akan minta kereta media daripada Honda, mungkin yang tu kita nak bawa sampai ke Pahang ke, sampai ke Terengganu, Kelantan kan. Mungkin kita boleh cerita minyak dia lebih detail, performance dia lebih detail lah. Cuma dalam video ni saya nak cerita benda-benda yang macam korang perlu tahulah. Tapi selain tu, apa yang saya rasa menarik dekat kereta ni, dia ada Honda Landwatch, tu berguna. Dan selain tu kereta ni dia ada wireless Apple CarPlay dan Android Auto dia ada wireless Apple CarPlay, so senang lah kan korang nak buat apa-apa. Banyak lagi features dia yang menarik, especially tentang eHGV, dan 1.5 turbo pun okey juga. Menarik juga. So daripada segi harga, Honda City Hatchback ni harga dia bermula daripada 86,900 sampai ke 112,900. Tapi dengan, bagi saya lah, dengan semua package yang dia bagi daripada segi dia punya safety, Honda Sensing, practicality, dia punya design luaran dia cantik, dan brand Honda yang sangat-sangat familiar di kalangan orang Malaysia, bagi saya apa pun variant yang korang ambil, confirm memang berbaloi. So saya akan cuba dapatkan sebiji Honda City Hatchback ni, media car daripada Honda, untuk saya bawa kereta ni lagi jauh untuk kita test, dan saya akan cuba bagi feedback yang lebih terperinci pada korang yang mungkin tengah in time model ni, ataupun tengah survey kereta-kereta lain mana satu yang berbala kan. Thank you so much pada korang yang menonton. Semoga video ni bermanfaat, boleh jadikan panduan untuk korang, dan sekiranya video ni bermanfaat untuk korang, belanja saya satu like dan satu subscribe dekat bawah ni guys. Klik button subscribe kat bawah ni guys. And pada korang yang mungkin belum terbuka hati lagi nak subscribe channel Naz & Co Naz Abdullah ni, it's okay, view dah sampai sini pun dah okay. And saya doakan mudah-mudahan one day korang terbuka hati juga untuk subscribe channel ni. So akhir kata daripada saya, Naz Abdullah daripada Naz & Co. Salam strategi, fight and conquer. Bye.